Sorry, don't let you put you in the fog, yeah. You tell your barber, you start bad, don't you? Where? I wait till you turn the corner. What's that? Awak hebi ala, ala tak bi tau dek. Ia tak ada bi dek, ia tak padu ala. Oh, mui mui mui. Mui mari, padu ini dia tau. What's your clear? What's your clear weather? What's your clear lah? Bawa tini aku dah isu. Kau dah, kau dah. Eh, muda. Wah, kepulauan kuasa. Eh, kuasa, kuasa, kuasa. Eh, pia, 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 pia. Leti pula. Ya, leti lah sabar ke, ok. Dah ni hati haji balai. Punya hina kucua gigi. Nekoy lah sabar ke balai. Kuala ni kejasa ni, hei. Nampak hina sekolah, ambak senyap mekanik, kau dah mata. Papa Noah di senyap rano. Su. Oh, kuat. Oh, wow. Tengah kuat tidak ya leh. Hey, kau ni. Kau ni. Wow. Hianji, malah. Oh, leh. Poi aje ya leh. Nicu bau walau yang pelak kita mama terkeluar. Nekuan yang mesan ni, nekuan yang kain ni, okey kasih kah? Terlalu cahaya, nampak ur. Nekuan yang pelak kiri ya. Jadi dah, oh my god. Kiko pado pado, hidup ini nicu hidup kita. Okey, okey. Oh man. Thank you man. Hidayah. Get out of here. Hey. We're gonna hang out. We're gonna hang out at 9. Yeah. Then you're on the left, yeah. Oh, Sabahu. What do you know? Lock on that, you knock on it. Just think you give me a. Bro, buah, tak kaya. Mana tira? Filter out. Filter out, no, mungkin filter out. Filter out. Mana ada kue lagi? Okay, we surgery mah. Take this one out. Take that one out, right? See? Oh, mue. Pino ada tiada. Oh. Kuno itu nama mi odi, hahaha. Nah, ini nama mi, nah siapa kau le? Eh yo, hahaha. Oh, dah kira kira ni le. Ibu bercakap tamu, eh dah sudah halal, ni mesti sudah halal ni, tena. Nampak dah sudah halal, nampak cina le, halal, kau cina ni apa? Malah ni lencu deh, nampak. Lah tak yau lencu deh bulan nampak oh ya ni. Lah mana itu lo, tu ni cile ni punya dah oh, no all of kembali ni. Eh, jadi tu ah, yang tu leh recycle ni. Recycle yeah, save the money no, super cheap oh. Nih mah oh, nih ke ini, nih ke man, be a man. Kaya pan ni lah no. Tamila nanti leh, cuma mana? Panil lah. Kelamu, okay panil. Ya di GK terbaik. Ya di GK terbaik. Niti nesuri tu tuju kosa. Nakila yang lo tu tuju doba. Layak kapu tu orang lo rawa. Mabu ya.